Assalamualaikum. Selamat pagi. Cuaca panas, hujan-hujan. Hari ni kita ada motor Mr. Kot. Dah sering tengah serabut ni. Dah lambat sampai ni. Apa cerita ni? Alah, motor tadi tengah jalan. Ya, tadi kena hujan. Haa, tu? Itu dia macam batuk-batuk sial semua ke apa, tak lah. Sesama burung? Haa? Sesama burung lah. Eh, dah. Dia tak tahu, tak bicik lagi. Ni tengah cik ni. Cik tadi buka. Teruk lah, masalah sirih ni. Tak sirih lah, bagi kita tak sirih lah. Bukan kata komen kan. Kalau tak sirih orang yang tak tahu, dia penimpa lah orang ni. Haa, ni bila boleh siap ni? Ni, skru ni. Apa? Skru ni yang ikat mangkuk kelas ni tercabut. Tercabut? Jadi tercabut, kita tarik kelas. Kelas tak pancar lah, dia jadi longgar, nampak? Oh, longgar lah. Haa, tu dia kena ni, jadi kat highway tadi. Tapi tak boleh start boleh lah. Tak boleh freezer, tak boleh freezer. Haa, nak freezer tak boleh. So, buka nak repair ni lah. Dah nak repair ni je, kejar lah nak buka. Berapa lama pula ni nak buat ni? Haa, ini kejap ya, ni kacang lah. Syak harap? Sikit harap? Ini kacang cat tayari lah, macam tu. Jangan kejap lah. Haa, ni owner, owner. Okay. Red line. Oh, red line. Belum boleh juga. Sekarang dia tengah tunggu barang dia. Haa, tunggu barang lah. Jadi sampai ni, bagi tahu lah. Kena buat tawang sikit. Haa. Hujan ni, hujan kita buat cawak sikit, belajar 3 pool ke apa kan. Haa, boleh. Tadi kita tunjuk lah. Okey, beres. Benda ni tadi tunjuk kat orang. Nanti kita sambung lah. Haa, alright. Kita panggil Nu atas tu, ambil cuman turun. Tolong buat. Tapi ni ada cerita sikit lah nak tanya. Ni pasal siapa? Baju koyok-koyok ni, bagaimana siapa? Cuba cerita sikit, pasal apa? Tadi kita depan nak, pun dah. Kita nak tolong tadi, bini duk runtuh nak ikut. Kita pun penampang sudah, layau. Wah, tak berani. Kita ni ketua keluarga kot. Kan? Tak keling lagi tu lah. Keling lah. Keling lah. Terus dia hantar. Dia tarik, ni. Ini macam cerita Nabi-Nabi dulu ni. Kan? Betul. InsyaAllah lepas hari lagi kita pasang balik. Oh, dia tu lah. Motor dah cantik lah. Rosak lah. Lek lah. Ni dah cabaran main old school. Ospo ni nampak mata memang brutal ganas, cantik apa semua, tapi neck tak kisah. itu dia custom maksud dia cut make new. Kan? Tip.